Pak Subhan ke atas satu pub di Bandar Putih Kuchong dan telah berjaya membuat tangkapan ke atas 38 pelayan warga asing, di mana 19 daripada pelayan ini tidak mempunyai pasport yang sah dan 19 lagi mempunyai pasport yang sah. Walaupun bagaimanapun, tiada sebarang permit untuk bekerja sebagai pelayan di pub ini. Okay, pub ini telah beroperasi lebih kurang 2 tahun lebih dan telah beberapa kali diserbu oleh pihak berkuasa sepanjang dianya beroperasi. Okey, pekerja-pekerja ini hanya menerima tip daripada pelanggan, anggaran 200 ke 300 untuk satu malam, dan berdasarkan pelayan-pelayan ini mereka beritahu yang tiada sebarang gaji dibayar.